Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah hari ini kita bertemu lagi hari Ahad 11 hari bulan 11 hari bulan 6 uh, Mei 2025. Saya terpaksa sebut hari bulan dengan hari setiap hari aku tidak lupa. Dan hari ini saya nak cerita ah uh, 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 pasal dua orang uh, dua orang uh, pejuang jet Pakistan eh uh, pejuang jet Pakistan ya uh, yang sebenarnya tak dikenali oleh sejarah lah. Eh. Seorang nama dia Saiful Azam, seorang nama dia Satar Arvi ya. Eh. Uh, seorang nama dia Satar Arvi ya. Eh. Ha, ini dia. Yang ini ialah Saiful Azam. Uh, ha, Saiful Azam. Uh, beliau ni ialah seorang uh, apa ni fighter jet fighter eh. Apa ni seorang uh, juruterbang pilot pilot Pakistan eh. Uh, masa tu Pakistan belum berpecah lagi lah. Nama dia Saiful Azam eh. Saiful Azam ni dia dia pilot Pakistan, dia di Pakistan Timur eh. Dan dia telah dipinjamkan eh, kepada um, angkatan tentera Egypt, eh, angkatan tentera Mesir dalam peperangan Yom Kippur lah tahun 1967 di mana dia ni telah berjaya menembak jatuh empat eh, buah jet uh, Israel. Eh. Masa tu Israel bongkak lah dia kata dia punya jet pejuang yang terbaik dalam dunia dia telah berjaya menembak jatuh dua buah jet, dua uh, kali, dua kali penerbangan dia telah Nampak jatuh uh, sejumlah empat buah jet Israel Eh. Nama dia Saiful Azam. Eh. Dia baru saja meninggal dalam uh, empat tahun lepas. Empat tahun lepas. Dan dia ni uh, dapat uh, pingat daripada Iraq, dapat pingat daripada Syria, dapat pingat daripada Mesir dan juga dapat pingat daripada Pakistan Eh. Dan dia ni hero lah, kira hero hero Pakistan yang sangat dibanggakan. Tapi apabila Pakistan berpecah eh, di antara Pakistan Timur dengan Pakistan Barat uh, ni, uh, dia memilih untuk um, berkhidmat dengan tentera udara Bangladesh ya. Eh. Nama dia Saiful Azam ini pilot nah eh. uh, hero dan dia selepas dia bersara pun dia turut train nah eh. train askar-askar uh, Bangladesh lah askar Bangladesh. Tahun ni tahun bukan perang tahun 58 ada eh. uh, perang dia dia pergi berkhidmat untuk tentera mesir dah tahun 58 eh. tahun 58. Nama dia Saiful Azam hero eh dan sangat dibanggakan oleh orang Pakistan dan juga orang Bangladesh. Eh. Dia asalnya ialah uh, tentera udara uh, ni pilot tentera udara Pakistan eh. Pakistan Timur eh. Ha, tapi setelah Pakistan Timur pecah dengan uh, Pakistan Barat uh, dia telah join uh, Bangladesh. Sebab apa? Dia berasal daripada Pakistan Timur. Eh. Ha, dia menggali lah. Eh. Dan seorang lagi ialah uh, seorang lagi ialah Sarta Alvi. Uh, Sarta Alvi ni masih hidup lagi. Haa uh, ni dia. Sarta Alvi nama dia. Dia ni masih hidup lagi dan dia juga seorang uh, hero eh Pakistan di mana dia telah berkhidmat dengan tentera, tentera, dia telah dipinjamkan oleh uh, Pakistan kepada tentera Mesir. Dan dia telah berjaya menembak jatuh uh, sebuah jet pejuang Israel. Eh. Uh, jet pejuang Phantom, eh, Phantom Israel. Masa tu dia pakai, masa tu Pakistan pakai MIG-21. Eh. Uh, Israel pakai Phantom dengan Mirage. Eh. Phantom dengan Mirage. Eh. Dia ni juga adalah seorang hero lah. Dan sebenarnya Pakistan ni, dia telah banyak, uh, dia telah banyak melahirkan... Um, melahirkan pilot-pilot uh, yang bagus eh pilot-pilot yang baguslah dan uh, sebab tu tentera udara Pakistan ni memang terbaik lah antara yang terbaik eh. dia punya dia punya pilot yang baguslah dan tahun 2019 tentera Pakistan berjaya menembak jatuh sebuah jet pejuang uh, India eh. sebab tu bila peperangan baru-baru ni ya dia telah berjaya menembak jatuh lima buah jet pejuang uh, India tiga jet Rafale satu jet SU30 dan satu lagi MiG29 eh. Ha, tapi tentera tentera Pakistan claim ada 6 yang ditembak jatuh eh tapi ha, laporan semua katakan 5 sajalah tapi Pakistan ni nak bagi tahu dia memang terkenal dengan pilot-pilot uh, yang lah. dan ni tentera udara yang bagus ha. ha. walaupun dia tentera udara ni tak besar macam ha, Pakistan eh seorang nama dia Saiful Azam kalau Google eh Saiful Azam ataupun Satar Alvi ah ha, memang dia ni dia ni memang hero lah hero uh, tentera Pakistan lah sangat dibanggakan oleh Pakistan jadi apabila berlakunya perang um, di antara Pakistan dengan India ni tak tak, tak terkejut lah ya, eh, di mana tentera udara Pakistan telah memamerkan satu prestasi yang sangat uh, baik lah ya. Eh, yang sangat, yang sangat baik lah. Sangat baik di mana telah berjaya menembak jatuh uh, kapal terbang uh, ke ajak pejuang India lah. Ya, ajak pejuang India. Dan Uh, prestasi Pakistan dalam peperangan dengan India ni dia berani ya, eh, walaupun perang selama empat hari tapi telah membuka mata dunia-dunia Arab eh, dunia Arab di mana Pakistan eh, dia tunjuk dia mampu eh, berperang dengan satu, salah satu um, salah satu um, tentera yang dikatakan eh, kononnya dikatakan terkuat lah antara yang terkuat di dunia lah, kelima terkuat di dunia lah eh. tapi orang kata indah kabar dari rupa eh. ha, ah, di mana uh, 77 Uh, drone eh, buatan Israel telah berjaya dimusnahkan oleh Pakistan. Eh. Dan Pakistan sebelum semasa sebelum uh, apa ni gencatan senjata itu diumumkan, dia sedang menyerang India eh, dengan 300 buah drone. Eh. Uh, dan dikatakan hanya beberapa drone saja yang berjaya ditembak jatuh. Sebab itulah apabila berlakunya gejatan senjata ni, eh, India terus klaim ya. Eh, yang Pakistan telah eh, mencabuli gejata kejahatan ini. elit oleh. Ah, Pakistan telah mencabuli gencatan senjata ni. Ah, ha, baru sejam saja dia kata mencabuli eh. Ya. Tapi sekarang ni, walaupun ada gencatan senjata di antara Pakistan dengan India, ha, perang belum berakhir ya. Perjanjian senjata ni kira macam berhenti sekejap untuk berunding eh. Ya. Ha, ah kalau rundingan ni gagal, besar kemungkinan ha, perang ni akan berlanjutan, akan bersambung balik ya. Tak tahu siapa hantam siapa dan sekarang ni apa yang dirundingkan? Itulah uh, tentang dua benda, dua perkara yaitu uh, tuduhan India yang Pakistan ini membantu uh, para pemberontak di Kashmir dan juga uh, uh, permintaan apa uh, kemarahan Pakistan yang India telah menyekat air ya air daripada uh, menyekat air dan telah membekukan perjanjian uh, Indus Water ya uh, di mana air itu sangat penting untuk Pakistan lah. Hahaha. Uh. Banyaklah meme-meme yang macam tu eh. Ah. alamak nak Padam ni tak boleh lah. hmm Ah uh -huh. uh, line okey ke? Ya, yeah, syabas Pakistan. Dan uh, nampaknya ah uh, perang propaganda oleh India ni yang uh, men uh, men uh, cuba mengayuh Pakistan ni tak berjaya dah terbongkar dah. Eh. Memang uh, memang ada punya jet perjuangan ni banyak banyak jatuh eh. Dan serangan drone-drone dia dan memalukan Israel eh. Memalukan Israel di mana? Ah uh, 77 buah drone Israel eh yang dihantar untuk berjaya Pakistan berjaya ditembak jatuh eh. Tak tahu berapa banyak Israel hantar eh. Ah. Jadi itulah. Ada juga para penganalisa kata Trump ni dia menghentikan um, peperangan ni disebabkan senjata-senjata uh, Eropah ni tak berjaya melawan senjata daripada China eh. JF-17 dengan J-10C tu eh. J-10C. Jadi uh, ramai yang kata uh, daripada India kalah malu uh, pihak, pihak barat lebih baik uh, hentikan peperangan ni. Tapi pada masa yang sama pada masa yang sama uh, yang heboh dalam dalam seminggu ni di di media sosial di media eh di media di mana dikatakan hubungan di antara Trump, uh, uh, sorry sebelum tu saya nak tahu Pakistan telah membuka mata negara-negara Arab di mana negara-negara Arab ni mula dah berunding dengan Pakistan, nak develop senjata uh, nuklear, nak suruh uh, Pakistan apa bekalkan dia punya um, dia punya kepakaran nuklear kepada Arab Saudi, dia nak adakan nuklear, walaupun Arab Saudi sedang berunding dengan USA, nak adakan senjata bukan senjata nuklear, nak adakan logi nuklear untuk elektrik, ya. uh, tapi Pakistan dah laku lah, ya, dah laku, maknanya peperangan ni telah berjaya mempamerkan keupayaan Pakistan kekuatan ketenteraan dia dan juga Turki pun uh, telah mengadakan um, kerjasama untuk develop satu, um, satu aircraft buatan Turki di mana uh, pakar-pakar elektronik Iran, eh, ni, Pakistan dipanggil dan Turki uh, design dan juga Saudi Arabia invest eh. maknanya ada kerjasama untuk buat kapal terbang uh, generasi kelima di antara Turki, Saudi Arabia dan Pakistan eh. Pakistan ni orang respect tapi saya dah tahu lama dah sebenarnya bila saya pergi Pakistan, saya tahu dia orang ni memang teknologi tinggi. Eh. Dia orang banyak saintis, tapi eh. cuma sebab negara tu miskin. ya, eh. Tapi dia, dia jaga saintis-saintis, negara tu miskin. Tapi universiti dia quite top jugalah. Eh. Dan dia punya sistem pelajaran lain. ya. Eh. Dia daripada sekolah rendah lagi dia dah ajar robotik, ajar elektronik eh, dan macam-macam. Saya tengok silibus. Silibus uh, pelajaran budak-budak Pakistan ni eh, saya tengok semasa saya melawat uh, Univers uh, National University of Science and Technology uh, Islamabad. Uh, saya spend uh, 4 hari dekat sana. Uh, dia dah tunjuk ya, eh. dia punya syllabus ni lain, eh. dia banyak uh, kepada vocational dan belajar robotik, belajar elektronik, kecil-kecil. Eh. Sekolah rendah lagi dah belajar, elektronik dan robotik. Maknanya dia ni more towards science and technology, eh. Pakistan. Dan dia memang advance lah dalam hal-hal ni. Eh. Cuma disebabkan negara tu miskin, selalu berperang, kita tak tahu eh, dia punya advancement. Dan kalau kita pergi ke uh, United Arab Emirates, eh, UAE ataupun Saudi, hampir semua kedai-kedai eh, repair kereta, apa, workshop workshop ni dimiliki oleh orang Pakistan eh. Ah ha, dari Pakistan sendiri eh workshop lambat eh. Ah ha, workshop berlambak. Tapi penjala workshop dia pandai. Pandai repair macam-macam. Jangan -macam. ni memang banyak lah, Memang skill dia orang tinggilah Pakistan ni. Jadi tu hari ni saya nak bagi tahu dua orang hero Pakistan ah eh, yang berkhidmat untuk tentera eh, tentera Mesir semasa perang Mesir dengan Israel. Seorang nama dia Saiful Azam eh gambar ni dan seorang nama dia Sattar Alvi ya. Eh. Ha, ah Sattar Alvi ni tembak jatuh kapal terbang Phantom dan Saiful Azam ni tembak jatuh kapal terbang Miras kalau tak saya empat biji ya eh. empat biji kapal terbang Israel dan tapi tak berdapat liputan saya pun tak tahu eh. bila check dengan Wikipedia semua memang dia orang ni tembak ya, eh. uh, dan Pakistan memang terkenal daripada dulu dia punya air force memang kuat lah memang kuat lah dan dia ni paling banyak tembak jatuh kapal terbang uh, India semasa perang uh, tahun uh, perang dengan dengan India uh, dulu ya eh. uh, dengan India dulu dan okey kepada Trump eh pasal cerita pasal Trump lah sejak akhir-akhir ni Uh, dikatakan oleh penganalisa penganalisa politik dunia yang kata hubungan di antara Trump dengan Netanyahu ni bukan hubungan di antara uh, US dengan Israel, hubungan di antara, di antara Trump dengan Netanyahu ni semakin lama semakin retak, ini terbukti apabila Trump eh, mula-mula uh, dia hantar kapal dia untuk menyerang Yemen, eh, untuk menyerang Houthi ni, dan tiba-tiba dia tarik balik eh, telah habis ha, dah berbilion-bilion habis, dia tarik balik, dan uh, reporter tanya dia, habis tu kena uh, macam mana dengan keselamatan Israel? Kali Trump boleh jawab eh that's not my problem itu bukan masalah aku eh <laughs> dan Trump ni dia marah dengan uh, Netanyahu ni bukan bulan sekarang eh semasa pentadbiran Trump yang pertama eh semasa dia pertama kali jadi presiden uh, ada satu kisah ni Trump sendiri cakap eh tadi dia kata semasa tu masa plan nak attack nak bunuh Qasim Soleimani last minute eh, Israel tarik diri ya tarik diri ya. Nak cuci tangan. dan kemudian baru-baru ini Trump telah memecat beberapa orang pegawai ya staff di rumah putih kerana Uh, dikatakan jadi spy kepada Netanyahu dan juga ambil instruction daripada Netanyahu. Itu termasuklah dia punya setiap ni. Uh, keselamatan ni iaitu Mark Wolf, eh, Michael Wolf eh, uh, yang mana telah mengambil arahan daripada Netanyahu. Jadi dia marah. Eh. Uh, dia terasa gigi dia tergugat. Dia kata, I'm the President of America, bukan Netanyahu. Eh. Uh, dan kita tahu, Kongres Amerika ni dan uh, Amerika ni banyak dipengaruhi oleh Israel, eh, oleh Syarat Netanyahu lah. Uh, dan nampaknya apabila Trump buat lawat ah uh, membuat uh, dan ada yang juga mengatakan ah uh, disebabkan Israel supply banyak uh, senjata kepada dan nasihatkan Intel kepada India sebab itulah Trump uh, dia berhentikan uh, peperangan eh dia minta Israel uh, India dengan Pakistan supaya berhenti berperang uh, nak memalukan Israel eh uh, Israel beraya eh nak suruh India berperang nak supply eh belum tak perang lagi dia dah supply senjata dah ya yeah? uh, Israel ni jadi ini sangat memalukan Israel dan um, memalukan sebab Trump stop peperangan yang disokong oleh syaitan Yahudi dan satu lagi dia punya drone-drone tu nampak sangat dah tak lah sekarang ni sebab apa? 77 drone uh, Israel telah ditembak jatuh oleh tentera Pakistan. Eh. Ha, tentera Pakistan. Pakistan yang dapat. <laughs> Jadi, minggu ni, uh, dalam minggu ni, um, uh, Trump akan melawat Saudi Arabia dengan Qatar kalau tak salah saya. Dan uh, tentera Iran sekarang sedang uh, memerhatikan satu kapal pengangkut um, Amerika Syarikat yang sedang uh, berlega-lega di Selat Hormuz. Eh, di Selat Hormuz untuk protect Trump lah eh Kut -kut kalau diserang lah ya. Eh. Ah dan tentera-tentera apa ni tentera Iran ya, eh, dia tunjuk gambar video dekat ya dengan kapal tu. Maknanya kalau dia nak tembak dia boleh tembak eh dekat saja. Ah dekat saja, very close eh, uh, close dekat saja. Jadi itulah uh, dan kita harap hubungan Trump dengan uh, Israel, uh, dengan Netanyahu ni akan terus lama saya agak cuak juga lah. Cuak disebabkan apa? Takut uh, pergaduhan antara Trump dengan Netanyahu ni macam cari-cari bulu ayam lah. Ya, cari-cari bulu ayam lah. Lama-lama bersambung balik lah. Sebab apa? Kita tahu pengaruh Israel ke atas Amerika ni sangat kuat. Bukan baru sekarang. Sejak daripada Taman Shah Iran lagi Shah, Shah Iran sendiri lah ya, cakap. Eh. Uh, Israel ni kontrol media, kontrol finance, kontrol ni. Dan juga peranan Black Rock yang uh, military industrial complex di Amerika Syarikat. ya. Eh. Uh. Orang India... <laughs> Uh, aya yeah. drone ni memang boleh ditembak dengan dengan senapang sebab dia terbang, terbang rendah ya ha, tapi tak tahulah betul tak betul lah. Waalaikumsalam. Pada saya katakan berlaku adalah sandiwara. Betul mungkin jugalah. Mungkin sebab apa? Sebab sekarang ni Trump nak melawat negara-negara Arab, nak minta pelaburan daripada Arab jadi sandiwara buat-buat gaduh lah Mungkin juga ya. Ha, ada juga yang kata macam tulah. Ha. Tapi kita harap macam tulah. Tapi apa yang saya nak bagi tahu gencatan senjata di antara Pakistan dengan India ni bukanlah bermakna dia orang negara telah berdamai bukan bermakna perang tu sudah tamat bukan bermakna konflik tu sudah berakhir maknanya dia orang ni macam boxing 5 round, ah, berhenti sekejap eh berhenti sekejap, ah, tunda dulu eh tunda dulu, macam tu lah kalau rundingan gagal, besar kemungkinan perang akan bersambung semula lah dan kedua-dua negara sedang mempersiapkan diri Pakistan pun sedang mempersiapkan diri ah, dan kali ini kalau rundingan air itu, kalau India degil juga eh, nak sekat air ke Pakistan, saya rasa Pakistan akan serang dulu. Ah, ha, Pakistan akan serang dulu sebab dia tahu. Eh, dia tahu uh, tentera India ni tak sekuat mana lah. Eh. Dia punya propaganda saja yang kuat. Eh. Dia punya media-media saja yang kuat. Eh. Uh, dia cuba nak tutup yang kapal terbang uh, Pakistan ni telah jatuh ditembak. Ha. Ah, uh. uh, betul. Yang menguasai. Tapi Trump lah. Eh, dia menguasai di belakang tabik ni menguasai. Eh, tapi Trump dia banyak dah pecat staf-staf kat situ dan rakyat Amerika sendiri sekarang ni dah bangkit ya. dia tak mau lagi Amerika jadi anjing Israel lah. Ya. Akilah makin kuat suara rakyat Amerika kata kenapa Amerika perlu perang untuk Israel ya? dan Amerika uh, disebabkan tekanan terang terpaksa ya berundur daripada selat laut merah ya untuk perang Yaman ya. Satu sebab lagi berundur sebab dia takutlah eh, bahaya eh. dia punya dia punya kapal tu dia takut lama-lama akan kena jugaklah serangan huti ni sebab pun lama sangat dekat situ eh. dan huti pun nama lama makin pandai makin lama makin dekat dia sasarkan peluru padu kepada kapal Trump ni lah ha, kapal Trump lah kapal Amerika Syarikat ni lah USS Vincent dengan USS um, apa benda lah bagi okay, bapulah Amerika ni <laughs> um. ha, itu kita memang tahu lama lah ya, yang mengesai Presiden mengesai Kongres adalah lobby Israel tapi uh, nampaknya benda ni dah makin lama makin uh, um, udar sebab apa dulu rakyat Amerika tak sedar sebab apa dia punya media ni dikawal oleh Yahudi ya oleh dikawal oleh, oleh Zionis ya tapi sekarang dah tak boleh dikawal ya? sebab ada media-media luar media-media sosial dah banyak cerita yang kita tahu ramai Yahudi-Yahudi di Amerika, Yahudi di Eropah dah tak menyokong Israel dah ya Amerika dan ramai rakyat Amerika sendiri ya. dulu rakyat Amerika ni dia tak peduli sangat eh ya? sekarang ni ramai rakyat Amerika dah bangkit ya? walaupun bukan majoriti yang menyokong Palestin dan mengutuk Israel dan lagi satu dia marah banyak sangat duit cukai dia orang digunakan untuk membantu Israel ni. Kenapa mereka kena korbankan tena, um, duit dia, korbankan askar dia di Timur Tengah semata-mata nak cover Israel. Dan yang latest sekali, yang mana lah berbilion-bilion habis, Rakyat mereka marah. Dan lepas ni nak perang dengan Iran pula. Jadi nampaknya Trump telah mengambil langkah uh, untuk berdialog, untuk berbincang, untuk negotiate dengan Iran dan dia tak mau sebelum bolehnya dia tak mau perang dengan Iran eh. yang beria-ia sangat nak suruh Amerika perang dengan Iran ialah Israel eh. Israel hmm dan rakyat Amerika dah bangkit ya eh. ramai ya eh, blogger-blogger pak analis YouTuber-YouTuber Amerika dah mula mempersoalkan eh kenapa Amerika bodoh sangat eh, jadi anjing Israel eh, jadi kontraktor Israel di timur tengah dan kita harap perkembangan ini adalah perkembangan yang bagus ya eh, dan Walaupun Israel ni dia menguasai kabinet Trump ni tapi Trump ni pun manusia juga dan dia ialah seorang yang sangat tinggi ego dia. Dia dah marah sebab apa? Sebab seolah-olah uh, dia bukan presiden Amerika Syarikat, uh, pentadbiran dia selalu berhubung kat belakang dia dengan Netanyahu. Dia eh, dia marah, eh? dia pecat semua. Jadi sekarang Netanyahu senyap dan dia telah memutuskan uh, sekarang ni buat sementara sebarang komunikasi dengan Israel eh dengan Netanyahu. Ah ha, dengan Netanyahu. Dia dah marah lah. Jadi kita harap perkembangan ni adalah perkembangan, perkembangan yang positif tapi kita tengok dulu apa hasil lawatan dia ke negara Arab selepas ni adakah ada uh, Sandiwara saya pun rasa mungkin Sandiwara tapi kita tak tahu eh Sandiwara nak ambil hati negara-negara uh, Arab yang bagus ni adalah setelah Pakistan tunjuk kuat dia, tunjuk hebat dia berperang dengan India ni uh, ramai negara-negara Arab dah buka mata nak bekerjasama dengan Pakistan nak develop, nak beli dia punya senjata uh, itu baguslah ya. Eh. ya, uh, dia dapat buat duit sikit eh. dan lagi satu China telah berjaya membuktikan dia boleh menandingi kemampuan Uh, senjata barat lah ya maknanya uh, kemampuan dia punya peluru pandu kemampuan sistem pertahanan udara kemampuan jet-jet pejuang dia uh, China dan electronic warfare dia serta surveillance system dia ya. Aha. jadi itu saja nak update hari ini. yang di mana Pakistan telah membanggakan dunia Islam uh, telah membuka mata negara-negara Arab raja-raja eh, Arab yang ni dah rasa malu eh, sebab rakyat dia pun kuat mendesak eh. rakyat negara-negara Arab ni kuat mendesak raja-raja mereka supaya um, jangan ber berpaksi sangat kepada Amerika ni ya, kepada Amerika ni. Sebab apa? Kita pun boleh jadi kuat eh. Ya. Yaman dah tunjuk kita boleh kalahkan Israel. Pakistan dah tunjuk eh, ya, dia boleh kalahkan uh, India eh. Ya. Dia tak takut dengan India. Ya. Jadi kalau bersatu semua ni ya, dan senjata-senjata harap-harap ya, lepas ni senjata negara-negara Islam akan mula beli daripada Iran, beli daripada Turki, beli daripada Pakistan dan tak lagi habiskan duit eh, ya, banyak negara Arab ni beli daripada Amerika eh ya, beli Amerika. Kalau beli daripada Amerika pun bukan boleh pakai. Contohnya lah ya, eh Kapal terbang F16 tu kalau dia nak serang Israel tak boleh pakai. dia ada source code dia. Amerika timbang dia panggil kill switch, ha, kill switch. Macam tu juga F16 Pakistan tak boleh digunakan untuk serang India, ya. Jadi tak guna beli kapal terbang daripada Amerika ni sebab apa? Kapal terbang tu tak boleh digunakan untuk menyerang Israel. Untuk menyerang Israel. Kalau nak serang Israel kena beli kapal terbang daripada Rusia, Dan sekarang ni nampaknya negara Islam Turki, Saudi Arabia dengan Pakistan sedang membangunkan uh, kapal terbang generasi kelima mereka sendiri, ya. Eh. Ha, dengan uh, bantuan duit Saudi Arabia, dengan kepakaran Turki dan juga Pakistan, ya. Eh. Ha, Syabas Pakistan. Okay. Terima kasih banyak hari ini kerana sudi bersama saya hampir 20 minit dan jangan lupa support teh moringa 30 sece, RM25 kalau 2 paket, RM38 harga promosi sekarang, eh InsyaAllah kalau ada apa-apa berita terbaru, terbit update saya akan update pukul 11 nanti, ya. Eh. Ataupun pukul sebelum pukul 12 lah, ya. Eh. Okay. Assalamualaikum. Bye. tak boleh nak baca komen tu sebab apa? Sebab uh, gambar ni saya tak, susah nak delete eh. Susah nak delete. Jadi tak boleh nak baca komen tu. Ah, uh, baca komen kena letak. letak benda gelap sikit lah. Ah. Uh, oh, tak boleh juga. <tuh -tuh. Uh, sebab uh, dia, dia terang jadi tak boleh nak baca komen. Uh, nama jet fighter yang dibangunkan oleh Turki, Pakistan dan Saudi Arabia nama dia Khan. K-A-A-N. Khan. Bukan Khan. Khan. <laughs> Cepat Pakistan. Okey. Assalamualaikum. Bye.